Ah lah, boleh lah. Betul lagi nak boleh main duk. Huh? Belum kedua dah. Apa awal duk hari ni tak serius duk. Okey guys, kita tengok apa je update untuk hari ni. Hari ni update. Woi, betul lagi MSN cool. Wow. Ya Rasulullah. Wow, double nice. Booster dekatnya Messi, dekat Suarez dan juga Neymar Junior. Betul lah guys. What? Black Friday kan? Black Friday adakah ada coin sale? Kita tengok nanti sama-sama. Lepas tu ada AC Milan. Lepas tu Jordi Alba. Lepas tu ada Sergio Borges. And then ada Barcelona punya 125 anniversary. Dan giveaway Miami Spanish Stars. Giveaway guys eh. Woi, baik ni. Aha. Lepas tu, oh itu saja. Oh ada lagi geng, guess the goal campaign. Okey, korang kena teka geng. Goal. Ada lagi ke? Kita tengok kejap. Okey, itu saja geng. Jadi macam biasa kita kena start daripada daily game dulu geng. Geng mana baru masuk eh, jangan lupa untuk like and share. Mana belum follow kasi follow, mana belum subscribe YT jangan lupa untuk subscribe YT geng eh. Geng, ada coin sale Black Friday. Wish. Berderet-deret kan 1 2 3 4 geng. Sampai ke 3 je kan, sorry 3 je, macam biasalah 3 je. Dia adanya football point punya players iaitu adanya Hector Ford right back position dan juga Martinelli, saya rasa dah lama kot sebelum ni punya. Jadi itu untuk football punya shop. And then mission kita tengok, ada mission Black Friday dekat sini. Okay, korang boleh settlekan, boleh dapatkan coin 100. Ini dapat juga candil FC Barcelona dan juga AC Milan. Okey, dapat juga avatar dekat sini. Ya, avatar. Okey, itu saja. FC Barcelona punya kempen juga. Ni pun sama, boleh dapat candil. Korang boleh dapatkan juga kan dekat sini. Bang Ijad kasi tu game-nya, semoga murah rezeki. Okey, geng. Itu untuk mission. Let's go. Kita tengok dekat kontrak pula, geng. MSN. Let's go. Jap, pack, geng. Pack ada benda baru, geng. Pack Barcelona 1500 coin dengan adanya manager booster Hansi Flick, playstyle position game dan quick counter 75. Okey, dan dia punya booster dekat low pass dan juga speed. Okey, yang pertama dan player-player yang ada ini. Okey, Lamine Yamal tak ada ke, Mat? Lamine Yamal tak ada guys. Aduh, tak serius tu. Tak apa. Lepas tu yang kedua, FC Barcelona MSN. Oh ni avatar, sorry geng. Saya ingatkan yang ni card avatar rupanya. Okey, tak apa. So ini untuk avatar 300 coin. Dan itu saja untuk pack. Kita keluar, kita tengok yang special player list pula geng. Okey, dekat sini adanya Rio MSN 150 orang yang ada dekat sini. Okey, ini yang pack pertama eh. So satu, ada juga J-League Showtime, lepas tu POTW yang baru. Jadi saya rasa itu saja 3 pack yang baru untuk minggu ini. Okey, let's go, kita masuk apa je yang ada dalam pack ni. Jadi special skill adanya dekat Messi iaitu Bleach Killer. Wow, Bleach Killer kan, mantap. Lepas tu dekat Luis Suarez adanya special skill Bullet Header dan Neymar tiada special skill. Okey, tak apa. Jadi kita tengok kat sini eh. Messi dia punya playstyle iaitu prolific winger. Booster dia dekat magical. Okey, kita tengok skill dia kat sini, Bleach Killer. Okey, mantap. And then Neymar playstyle prolific winger juga. Dia boleh main SS juga. Okey, mantap. Kita tengok dia punya booster dekat agility. And then dia punya skill double touch, ada flip flap, so control, first time shot, through pass dan gamemanship. Dan last iaitu Luis Suarez guys. Saya rasa dia ni force in the box ni. Goal poacher guys, mantap. Tinggi dia 182 eh. Jadi dia punya booster dekat striker instinct. Dan dia punya skill iaitu bullet header, special skill lah yang tu. Dan yang lain-lain ada acrobatic finishing, first time shot, offset color, air spirit dan fighting spirit. Boleh geng, trio MSN. Dan ada juga highlight card yang lain. Jadi kita tengok POTW buat geng. Ok lah, J-League dulu lah, J-League kan. So J-League ada phenomenal momentum dribbling dekat Takashi Usami. Lepas tu adanya Matheus Jesus. Ok. And then
Jonosuke Suzuki build up, dan last iaitu Ken Yamura goal poacher dengan special skill phenomenal finishing. Ada 100 orang kat sini. Dan last POTW gang. Kita tengok. Jadi POTW minggu ni adanya Haaland, Bellingham ada juga. Okay, nice. Rudiger, Isak, Ronaldo, John, lepas tu ada Dumfries, lepas tu Perez, Lucas, and then Luis Palma, dan last Daniel Perez. Mak Israel pun ada, Mak. Tak serius betul. Okay gang, ini untuk pack dan juga ni special player list. Dan kita tengok event pula gang. Okay, event match, lepas tu versus AI, adanya session round 1. Okay, round 1 untuk Barcelona punya event, apa tournament kot lebih kurang. Okay, korang boleh main untuk join tournament FC Barcelona, dan ada juga FC Barcelona 125 anniversary. Okay, ini untuk versus AI. Lepas tu kita tengok PvP pula geng. Untuk PvP adanya Black Friday Europe Club kat sini. Alright, korang boleh main. Dan untuk canda POTW korang boleh dapatkan dekat, di mana eh? Eh ni sorry geng, ini PvP. Sorry dekat AI. Minta maaf. Maafkan saya salah. So yang ni ah baru betul candil. Ah itu untuk dapatkan candil. Dan untuk PvP untuk dapatkan coin dekat sinilah saya rasa ni. Ah sini dapat coin macam biasa. 50 coin eh, mantap. Jadi itu saja geng untuk event. Dan yang lain saya rasa tak ada apa. Geng, korang boleh dapat juga epic lah geng. Dia berpuasan. Boleh dapat Clivert, Rivaldo ataupun Saviola, di mana special login present. Lepas tu dekat campaign objektif pun korang boleh dapatkan. Sekejap, saya akan claim. Kita try yang ni dulu. Ya yeah guys, ni geng 125 orang, mak bapak lah 125 orang. Lepas tu candlenya dapat berapa saya tak pasti geng. Yang ini pula tak silap saya lah, yang ini mungkin kad recycle ni, sebab single booster kad. Betul tak geng? Tak tahu. So boleh lah dapatkan free kan. Okay lah tu. Free ke? Free kan? Korang boleh dapatkan dekat mission. Korang settlekan mission and then korang boleh dapatkan lah untuk candil tu. Adanya Rivaldo, creative playmaker, and then Saviola goal poacher. Boleh try. And then Black Friday. Okay, yang ini korang boleh dapatkan geng eh, iaitu dekat mission juga. Korang settlekan mission and then korang boleh dapatkan avatar. Lepas tu boleh dapatkan apa ni, trailer. Tak tahulah. Lepas tu highlight card juga boleh dapatkan. Okay, kita try Black Friday punya ni. Broken card kan, ya ke? Okay, kita try, kita tengok betul ke tak betul broken card guys. Ah ni dia guys, broken card eh, macam Arsenal dulu eh, iaitu Ansu Fati CF goal poacher. Okay, lepas tu Max Casado right back. Okay, and then Pau Victor TMF, dia ni goalkeeper tak silap saya kan. Okay, lepas tu Eric Garcia goalkeeper, defensive goalkeeper playstyle eh. Tu AC Milan pula geng. Mana AC Milan tadi? Sebelah ni, ni AC Milan pula geng. Okay, yang first iaitu Fofana CF, daripada pemain tengah CF guys. Tak serius, 4 in the box pula tu playstylenya. Masam betul. Lepas tu Abraham center back, mat, daripada CF jadi center back. Mak, pelik-pelik pula e-football ni. Ha, Tomori center back jadi LWF playstyle prolific winger. Mak, masam. Pulisic daripada wing kiri ataupun wing kanan main goalkeeper. Dah, itu dia geng. Oh, Victor tu center back mana? Center back, sorry. Dengarkan goalkeeper.